Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama kepada Dr. Siti Nur Anis binti Afendi. Nama saya Muhammad Edi Ridwan Birusli. Nombor kad metrik C22A0185. Hari ini saya akan membincangkan teori pengkaedahan Melayu iaitu daripada Hashim Awang. Teori pengkaedahan Melayu telah digagaskan oleh Ashim Awang pada tahun 1989 dan dikemukakan melandaikan semua aspek kehidupan manusia dan merangkumi cara dan sikap hidup serta kepercayaan dan kebudayaan setempat dalam masyarakat Melayu yang melahirkan karya sendiri. Antara prinsip-prinsip teori pengkaedahan Melayu terdiri daripada um, pengkaedahan alamiah dan pengkaedahan keagamaan. Seterusnya, bagi kaedah pengkaedahan alamiah, pengkaedahan alamiah merangkumi kepada tiga aspek iaitu pengkaedahan gunaan, pengedahan moral dan pengedahan firasat. Bagi pengedahan gunaan, pengedahan gunaan merupakan satu kewujudan objek alami yang mengandungi pelbagai manfaat, hikmah, fungsi dan kegunaan manusia atau halayak. Manakala pengenalan moral, pengenalan moral merupakan pengalaman hidup manusia iaitu pengalaman yang dilalui manusia dan maklumat yang dikaitkan dengan manusia serta dunia termasuk kejiwaan, kepercayaan, kebudayaan, kemasyarakatan, kebangsaan dan persekitaran yang melibatkan kekuatan ilmu, pengetahuan dan daya kreativiti. Dan akhir sekali, pergedahan firasat yang sering dikaitkan dengan mimpi iaitu suatu pengalaman hidup masyarakat Melayu yang sering dianggap bermakna kepada kehidupan untuk membentuk penghentian atau pencarian makna mimpi dikenali sebagai takbir iaitu proses menemukan makna melalui tafsiran lambang atau alamat tertentu. Natijahnya, kesemua pendekatan ini menunjukkan bahawa sastra Islam tidak hanya bersifat estetik tetapi juga mendalam dari segi falsafah dan pemikiran, hubungan erat antara manusia dan alam yang diserap dalam karya sastra mampu wujudkan kesedaran ilmu dan pemahaman yang lebih tinggi terhadap kehidupan yang lebih dan seterusnya Okey, seterusnya, pakedahan keagamaan. Ia merangkumi kepada tiga aspek juga, iaitu pendekatan dakwah, pendekatan kemasyarakatan dan pendekatan seni. Bagi pendekatan dakwah, serata menekankan aspek yang menyentuh segala persoalan berkaitan dengan pengutaraan, kebesaran dan sifat-sifat keagungan Allah SWT dalam hasil keaksanaan Islam. Manakala pendekatan kemasyarakatan adalah bertujuan mencari kesejahteraan hidup masyarakat dan pengukuhan keimanan dan ketokaan yang boleh diukur didapati dalam sastra Melayu yang berfungsi khusus dengan membawa peratus besar untuk kesejahteraan dan membahagiakan umat manusia dengan secara tidak langsung meletakkan pendekatan ini sebagai sastra untuk masyarakat dan spesies Islam dan akhir sekali pendekatan Islam ia bertujuan untuk meliti nilai-nilai estetika yang ada padanya. Pendekatan ini menilai aspek unsur keindahan dalam aspek sastra. Ia menjadikan karya sastra sebagai persoalan yang baguslah dan pendek kata. Kesemua pendekatan ini menjadikan sastra Islam sebagai wadah yang sangat bernilai dalam mengukur Islam dan mengukur iman memperkayakan pemikiran dan perhasilan jiwa masyarakat. Sekian, terima kasih.